Salam Malaysia Madani, ganjaran melebihi RM1 juta menanti atlet negara yang berjaya meraih pingat emas pertama pada Sukan Olimpik 2024. Menteri Belia dan Sukan Hana Yeo berkata, beberapa syarikat swasta turut menawarkan hadiah wang tunai dan ganjaran. Untuk kerajaan masih kekal, cuma sekarang ini pihak swasta ada yang telah mula menghubungi jawatankuasa Road to Gold untuk bagi tawaran kepada atlet yang akan membawa balik pingat Olimpik emas yang pertama. Dan itu pengumuman akan dibuat oleh jawatankuasa Road to Gold tidak lama lagi. Beliau ditemui pada program kemahiran latihan asas sukan renang di Kota Laksamana, Melaka. Kementerian Sumber Manusia telah menerima 362 permohonan daripada majikan yang ingin menyertai projek rintis dasar gaji progresif sejak diperkenal Jun lepas. Setakat semalam, 867 majikan telah membuka akaun menerusi sistem gaji progresif. Daripada angka itu, 362 majikan mengemukakan permohonan untuk menyertai projek rintis. Timbalan Menteri Datuk Seri Abdul Rahman Muhammad berkata, sektor yang memohon projek rintis itu antaranya perdagangan borong dan runcit, pembaikan kenderaan bermotor dan motosikal, aktiviti profesional saintifik dan teknikal, pembuatan pembinaan, maklumat dan komunikasi. RM50 juta ringgit disediakan bagi pelaksanaan projek rintis bermula Jun hingga Ogos ini, termasuk pembayaran insentif kepada 1,000 majikan. Pembayaran insentif kepada majikan dijangka pada Oktober depan apabila majikan mengemukakan tuntutan yang memenuhi syarat ditetapkan. Pelaksanaan jualan Agro Madani sepanjang tahun lalu merekodkan nilai jualan cecah RM93.74 juta dengan nilai penjimatan sebanyak RM27.8 juta. Timbalan Ketua Setiausaha Pembangunan, Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan, Datuk Badrul Hisham Muhammad berkata, pelaksanaan jualan tersebut melibatkan 5,608 lokasi seluruh negara dengan 74,841 usahawan turut serta. Jelas beliau, jualan Agro Madani akan diperluaskan pelaksanaannya dengan sasaran sebanyak 5,000 sesi jualan sepanjang tahun ini. Bagi tempoh Januari sehingga 30 Jun 2024, program tersebut telah dilaksanakan di 4,110 lokasi seluruh negara melibatkan kira-kira 46,834 usahawan tempatan serta mencatatkan nilai penjimatan kira-kira RM20.7 juta kepada pelanggan. Sejumlah RM604,262 diperuntukkan kerajaan menerusi Jabatan Pertanian Kedah kepada 288 orang petani dan peladang di Langkawi bagi tahun 2024. Ia meliputi pelbagai pembangunan infrastruktur ladang, sistem pengairan, peralatan dan input pertanian. Menurut Timbalan Pengarah Pertanian Negeri Kedah, Rozaidi Abdul Rahman, pelbagai insentif peralatan pertanian diberikan bagi membantu petani dalam pembangunan projek pertanian. Pertukaran merangkumi pembangunan industri tanaman padi, pembangunan industri buah-buahan, pembangunan industri sayur-sayuran, pembangunan industri asas tani dan pengukuhan program MyGap dan MyOrganic. Beliau berkata demikian pada program Hari Ladang dan Teknopadi Daerah Langkawi yang berlangsung di Pejabat Pertanian Langkawi. Tiga kontraktor warga India maut selepas terlibat dalam kemalangan di lebuh raya NKVI Shah Alam. Manakala seorang lagi lelaki warga Bangladesh cedera ringan dalam kemalangan tersebut. Semasa kejadian, semua mangsa sedang menyelenggara kawasan lebuh raya sebelum dilanggar sebuah kenderaan dari arah Damansara ke Kelang. Ketua Polis Daerah Shah Alam, SCP Muhammad Iqbal Ibrahim dalam kenyataan memaklumkan siasatan awal mendapati pemandu tersebut hilang kawalan sebelum melanggar mangsa. Pemandu terbabit ditahan untuk ujian darah dan air kencing bagi pemeriksaan kandungan alkohol dan dada. Tiga mayat berkenaan dibawa ke Hospital Shah Alam untuk bedah siasat. Sekian berita semasa dari Sungai Kesegara, Palestin pasti merdeka. Salam Malaysia Madani.